Apa khabar semua? Apa khabar semua? Jason Smashpop di sini. Selamat datang ke Smashpop Unbox terbaru. Okey, Hari ini kita nak membuka kotak Macbook Pro 13 inci tahun 2020. Kau kenapa tu? Kau pergi mana? Jangan pergi. Okey, jom kita baca dua komen daripada anda semua. Komen pertama daripada Shavindran Gunasekaran. Kata dia, one of my favourite YouTuber. Keep it up, Jason. Terima kasih Shavindran Gunasekaran. Komen kedua daripada Ina Sweety. Kata dia, hai Abang Jason, saya dah follow abang dekat Instagram tau. Terima kasih Ina kerana follow saya kat Instagram. Korang macam mana pula? Ada follow tak? Cepatlah follow. Inilah gadget yang kita nak buka kotakkan hari ini. Macbook Pro 13 inci tahun 2020. Okey, jom kita lihatkan. Di depannya memang cantik. Wow, nipis ya. Tengok belakang pula. Ada banyak ciri-ciri biar saya bacakan, okey. 13.3 inch diagonal retina LED backlit display. Benda ni mempunyai skrin 13 inci. 2 GHz quad core Intel Core i5. Wow. Benda ni ada 16 GB RAM dan juga 1 TB tau. Wow, memang besar sekali. Ada juga 4 Thunderbolt 3 port USB-C, headphone jack, stereo speaker, touch bar, touch ID dan juga Magic Keyboard. Jom kita kopek sekarang. Tarik kat telinga ni. Hup. Sudah pun siap kopek. Jom kita lihat kandungan kotaknya sekarang. Amboi, ketat sangat. Sudah pun. Inilah dia Macbook Pro 13 tahun 2020. Jom kita lihatkan nanti ya. Apakah benda-benda ni? Inilah kabel charging USB-C. Wah, memang panjang ya. Ini pula kotak kecil yang ada buku-buku manual ya. Ada juga stiker Apple. Nak lekat kat mana? Sinilah. Ni pula adapter untuk charging, kena gabungkan untuk guna, okey. Masa untuk kopek time round kedua. Inilah dia Macbook Pro 13 inci tahun 2020. Deng. Dah nampak dah. Wah, buka je dia akan diaktifkan serta merta ya. Inilah dia Touch ID, Touch Bar dan juga Magic Keyboard terbaru, okey. Jom biar saya buat setup dulu, kembali selepas ini. Inilah dia macOS Catalina dalam Macbook Pro 13 inci. Nampak dia punya gambar ni. Benda ni mempunyai 2 Thunderbolt port di dua-dua belah dan juga headphone jack. Nampak? Wah. Touch bar sudah pun diaktifkan. Benda ni akan bertukar-tukar bergantung kepada apa aplikasi yang tengah dibukakan. Dengan adanya Touch ID, okey, kita tak perlu lagi type password. Tekan je menggunakan jari kita orang. Ada juga pembantu digital Siri kat sini. Tanyalah soalan. How are you? Itu dia jawapan dia. Benda ni juga ada stereo speaker di dua-dua belah. Jom kita main lagu K-pop sikit. Jika anda tak tahu, Macbook Pro 13 2020 ni datang dalam dua warna, Space Grey dan Silver. Disebabkan benda ni 13 inci, saiz dia memang compact, solid dan premium. Boleh bawa macam ni. Nampak posing sikit. Macam ni pegang. Okey ke? Itulah dia Smashpop Unbox untuk kali ini. Jika anda ada Instagram, jangan lupa okey, untuk screenshotkan video ini dan tag saya kat Instagram story. Okey, saya posing untuk korang sekarang.
Kalau rasa nak beli, harga benda ni bermula daripada 5599. Korang jangan lupa untuk subscribe, okey? Tekan butang merah di bawah, tekan langgan sekarang, okey? Dan jangan lupa untuk sharekan video ini kepada kawan-kawan anda dan ikuti saya di Instagram @smashpop. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.